Pasukan Red Bee Army ini adalah pasukan cyber trooper, tentera-tentera pahlawan di alam cyber yang ditaja oleh DAB. Dan ini bukan sahaja daripada orang kata dakwaan ataupun tuduhan yang tidak berasal daripada saya, sebab baru-baru ini Malaysia Kini juga ada mewawancara DAP Tony Pua. DAP Tony Pua sendiri mengakui memang DAP ada pahlawan-pahlawan tentera-tentera mereka ke alam cyber, cyber troopers. Dan The Star Switch Up TV juga interview DAP Jeff Ui.